kes baru ialah 3,170 kes pada hari ini dan jumlah kes baru ialah jumlah kes kumulatif ialah 172,549. Dan kita ada 8 kes import melibatkan 7 warga negara dan 1 bukan warga negara. Kes tempatan, jangkitan tempatan ialah 3,162 iaitu melibatkan 2,475 warga negara bersamaan dengan 78.3% dan 687 bukan warga negara iaitu bersamaan dengan 21.7%. Kes dengan aktif ataupun kes kebolehjangkitan yang tinggi adalah 41,755 kes. Kes yang memerlukan rawatan di unit rawatan rapi di ICU ialah 260 kes dan kes memerlukan bantuan pernafasan ialah 103 kes. Dan jumlah kes kematian setakat ini ialah 12 kes pada hari ini dan jumlah kumulatif kes kematian ialah 642 bersamaan dengan 0.37%. Negeri Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur melaporkan kes harian baru tertinggi iaitu sebanyak 576 kes bersamaan dengan 18.2%. Daripada jumlah ini, sebanyak 310 kes iaitu 56.9% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh negeri Selangor sebanyak 545 kes iaitu bersamaan dengan 17.2% dan negeri Johor sebanyak 423 kes bersamaan dengan 13.2%. Sebanyak 26 kes iaitu 0.8% yang dilaporkan pada hari ini adalah berkaitan dengan kluster-kluster di lokap, depo tahanan imigresen dan penjara yang membabitkan kluster penjara Jalan Harapan 10 kes, kluster Damai Pelangi 8 kes, kluster penjara Seberang Perai 5 kes, kluster Tembok Mempaga 2 kes dan penjara Sungai Jeluk 1 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 4 kes dari negeri Johor, 3 kes dari negeri Selangor, 2 kes dari negeri Sabah dan masing-masing 1 kes dari negeri Sembilan, Perak dan Sarawak. Kesemua kes adalah warga negara dan Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka.